akuarium. Tak ada air dan lain mat. Mantap. Wah. Ada sana aja. Oh, video. Video dah. Boleh ya. Memang bahaya lah kalau hujan. So, kalau hujan. So, kalau nak tengok kalau hujan memang bahaya. So kalau korang nak naik, jangan yang waktu hujan. Kalau tengok air dia memang deras. Nampak, tapi macam kat ada kabus lah hujan. Okay, sekarang kita dekat Rawang Bypass. Kalau korang nak naik sini, pastikan jangan naik waktu hujan. Sebab sekarang kita orang naik waktu hujan. So korang boleh tengok keadaan sangat-sangat berbahaya, guys. Berbahaya. So macam banyak lagi kan? Terbakam lah. So jangan naik Rawang Bypass waktu hujan. So, korang tengok. Anik tengah turun. Anik tengah turun. So, nak naik Rawang Bypass, okay, jangan naik waktu hujan. Memang gigi. Okay, action. So, air memang sangat deras sebab kalau kau hujan dah. Okay, jap je dah. Okay, so inilah keadaan kalau korang turun waktu hujan. Hujan dia dah okey sebenarnya, tapi sebabkan ni kawasan bukit, so macam Man cakap kan, air kawasan tak ada hujan. So walaupun hujan dah slow, air tetap turun lagi. Kalau nak cakap kan? Baik-baik kalau manjat, boleh memang boleh. Hati-hati, keselamatan itu yang utama. Yeah, itu dia. Let's go! Action! Okay, so boleh nampak kameramen bawah tu jambatan tu. Kita akan lalu bawah tu. Ni bypass Rawang eh. Bypass paling Rawang. Tinggi dekat Malaysia. Sekarang pun tak pernah masuk lagi, tapi ni first time. So kita akan tengok sama-sama. Okay, let's go. So mak akan undurkan dulu. Dia akan bagi ketua rombongan lah. Rombongan. Tapi tak pakai macam cakap. Terus melongsor menggunakan bontot dia. Mantap. Satu landslide yang baik. Yeah.
macam biasa Man akan mengetahui segala perjalanan semua Man akan ke depan. Semua Man akan tengok dulu baru kita orang ikut. Okay. Kalau selamat baru jalan. Okey. Jap. Man masih selamat. Ya. Yeah. Ada. Memang nak di belakang. Adik. Jap. Siu. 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 Siu kena kecam dah kalau cakap siu. So dah nak turun sekarang. Ha. So, salah sebut. Dia ada si. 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 Kan apa dek? Dah macam longkang. Longkang tepi highway. Kita dekat tengah-tengah Rawang Bypass. Tengah rehat jap sebab hujan. Nak tunjuk tempat tadi je lah. So sekarang kita dah sampai kat bawah. Macam tempat yang tadi kita dah naik tu kat atas tu. Boleh zoom tak? Eh, tak. Kalau ikutkan tak tinggi sangat pun. Tapi susah nak naik sebab kawasan highway, longkang-longkang highway kan. So macam tu. Apa kata Man? Nice lah. Nice. View kat atas cantik lah. View kat atas cantik sebab kita boleh nampak dia punya apa bypass kat sini cantik ah. So, sebabkan kita lupa nak terbalikkan helmet macam tu ni. Sekarang kita dah ada bekalan air. So kita ada air dalam helmet. Mantap. Throw.